السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد. Saudara-saudari muslimin muslimat yang dimuliakan Allah, mudah-mudahan kita sentiasa dirahmati Allah, diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita masih lagi dipilih oleh Allah untuk sihat, jauh daripada segala wabak penyakit, jauh daripada balak dan malapetaka. Dan Allah masih pilih kita untuk kita dapat memperbetulkan, mempertingkatkan, menambah lagi amal-amal kebajikan, amal-amal yang soleh. Selagi mana kita diberikan peluang, diberikan kelapangan waktu oleh Allah Subhanahu wa taala, maka jangan kita sia-siakan masa yang berlalu begitu sahaja. Saudara-saudari yang dirahmati Allah, jangan ada di dalam hati kita merasakan bahawa tak siapa-siapalah Rasulullah tu dalam kehidupan kita. Kan? Tak siapa-siapalah Nabi tu dalam hidup kita, bukan waris kita pun, bukan saudara kita pun. Sebab itu kalau kita menyambut ulang tahun anak kita, ulang tahun isteri kita, kita menyambut ulang tahun suami, selagi boleh surprise, kita surprise. Kan? Satu rasa puas hati kalau isteri kita surprise dengan ulang tahun. Sempena ulang tahun anak-anak kita, kita akan keluar berapa sahaja. Dari kek sekecil-kecil sehingga kek sebesar-besarnya kita boleh adakan. Dan untuk orang yang tersayang, kita sanggup berkorban. Tapi untuk kita mengingati kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kita nak dengar pun kita tak sanggup. Kita nak ambil kisah kehidupan Nabi pun kita tak sanggup. Kerana dalam fikiran kita tak siapa-siapa tu Nabi. Jauh dengan kita. Saudara-saudari yang dikasihi sekalian, bukanlah kita nak mengata siapa-siapa. Saya ngata diri saya jugalah. Sedangkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni teramat-amat sayang kepada umat dia. Kenapa kita tidak benar-benar meletakkan Allah dan Rasul ni satu keutamaan dalam kehidupan kita? Kita tidak meletakkan Rasulullah di belakang dengan kita bermalas-malasan untuk berselawat kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dengan kita tidak mahu melaksanakan sunnah-sunnah Rasulullah yang pernah dilakukan dalam kehidupan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saudara-saudari sekalian, pada satu hari Abdullah bin Mas'ud datang ke rumah Nabi, dan pada ketika itu Rasulullah baru bangkit dari tempat tidurnya. Rasulullah bangkit dari tempat tidur, Rasulullah tidur kailulah tengah hari. Dan ketika Ibn Mas'ud beri salam, kemudian menjemput Rasulullah, kebetulan baru bangkit dari tempat tidurnya. Tiba-tiba sahaja Abdullah bin Mas'ud ni dia jadi sebab melihatkan Nabi bangkit dari tempat tidurnya. Abdullah bin Mas'ud. Dan percayalah, kalau kita ada waktu tu, kita melihat keadaan Nabi, kalau benar-benar kita sayangkan Nabi, kita akan rasa sedih, kita akan rasa sebab. Kerana selama ni kita tidur malam begitu
selesa. Kadang-kadang nak bangun pagi pun payah sebab tilam yang empuk. Kita lupa bagaimanakah tempat tidur baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rupanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hanya tidur di satu guni ataupun yang diperbuat daripada kulit-kulit, disumbat dengan sabut, disumbat dengan sabut-sabut pelepah batang-batang kurma. Itulah tempat tidur Nabi sebenarnya. Dan bila Rasulullah bangkit dari tempat tidurnya, nampak kesan-kesan pelepah-pelepah tamar ni di belakang Nabi ni. Nampak kesan-kesan di belakang Nabi. Sehingga Abdullah bin Mas'ud, itu yang membuat dia sebab dan menangis. Selama ni kita tidur begitu lena. Tetapi Rasulullah kekasih Allah, tempat tidurnya, Masya Allah, kita tak terfikir pun begitu tempat tidur Nabi. Innama kana firashu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam alladhi yanamu alaihi min adamin khashwuhu lifun. Kata Abdullah, tempat terbuat daripada kulit yang disumbat dengan kulit-kulit sabut, batang-batang kurma. Menangis Abdullah bin Mas'ud melihat kesan-kesan pada tubuh belakang Rasulullah SAW sambil mengatakan, ya Rasulullah, tunggulah aku balik cari sesuatu yang lebih baik daripada alas yang ini ni. Toto lah, istilah toto mudah kita faham. Tuan-tuan, apakah Rasulullah tak boleh minta ke tilam dan luk pilu macam kita tidur pada hari ini? Dia kekasih Allah, dia tinggal doanya, ya Allah, kau turunkanlah tilam dan luk pilu 3 lapis. Boleh jatuh tilam di tengah-tengah, dari langit boleh jatuh. Terkejut Abu Lahab mungkin. Tapi Rasulullah, dia nak fahamkan kita bahawa dunia ni bukan tempat kita nak berehat. Dunia ni bukan tempat kita nak selesa 100%, 100% selesa, bukan. Kenapa kamu menangis, wahai Abdullah? Kata Ibn Mas'ud, ya Rasulullah, ketika tuan hamba sedang tidur di atas tempat tidur raja-raja Rum dan Kaisar, ketika tuan sedang tidur di atas lapisan yang disumbat dengan jerami, dengan Raja Rum dan Kaisar saat ini sedang tidur di atas tilam-tilam yang empuk, tilam-tilam yang empuk, ya Rasulullah. Dahlah empuk, cadarnya bertatahkan benang-benang emas, ya Rasulullah. Ya Allah, tunggulah sekejap, aku balik cari yang lebih baik dari ini, ya Rasulullah. Apa kata Rasulullah? Tidak perlu, wahai Abdullah. Aku adalah seorang hamba yang berteduh di bawah sebatang pohon daripada hujan dan panas. Bila hujan telah reda, panas dah reda, maka aku akan meneruskan semula perjalananku ini. Begitulah kata-kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan tuan-tuan jangan lupa, di saat sakarat, di saat Rasulullah berdepan dengan sakaratil maut, sakitnya, nazaknya, sakitnya Rasulullah menghadapi keadaan itu, sehingga Rasulullah membenamkan tapak tangannya ke dalam bejana sambil mengatakan, wahai Israel, sakitnya. Kata ibaratnya slow sikit lah, bahasa kita lah. Tapi kata Israel dengan sangat sedihnya mengatakan, aku dah tidak upaya lagi, ya Rasulullah. Inilah yang teramat lembut. Sehingga ada yang menyebutkan, Nabi menyebutkan bagaimana nanti umatku, walaupun bukanlah riwayat yang kuat, Nabi sebut ummati ataupun dia menyebut salah. Sayangnya Rasulullah kepada umat. Rasulullah bangkit malam, Rasulullah mendoakan umatnya supaya umatnya akan hidup
hidup dalam keadaan yang sejahtera. Tuan-tuan, ini yang tadi kita kata, tak siapa-siapa sudah tiap-tiap malam dia mendoakan umat dia, dan tidak ada 3 hari pun Rasulullah tidur kekenyangan. Riwayat mengatakan tak ada 3 hari berturut-turut Nabi kenyang, melainkan perutnya diikat dengan batu kerana menahan kelaparan. Tuan-tuan, kita tengok apa yang kita makan. Makanan kita lebih lazat dari Nabi. Kita tengok tempat tidur kita. Tempat tidur kita lebih lena. Tidur kita lebih lena daripada Rasulullah. Tetapi apakah bentuk sumbangan kita? Apakah sumbangan kita kepada agama? Kalau sekadar dengar ceramah pun kita tak ada masa. Kalau sekadar solat berjamaah pun kita tak ada masa. Apa yang dilarang Rasulullah, yang itu pula yang kita buat. Apa yang disuruh oleh Rasulullah, yang itu yang kita tinggal-tinggal saja. Bermakna kita tidak kasihkan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saudara-saudari yang dikasihi sekalian, maka marilah kita tingkatkan lagi. Saya bukan nak kata saya dan tuan-tuan kurang pengorbanan kita terhadap memartabatkan Islam itu, bukan. Tambahkanlah lagi apa sahaja bentuk pengorbanan itu. Saudara-saudari sekalian, Rasulullah pernah ditawarkan dengan dunia. Rasulullah pernah ditawarkan dengan pangkat. Apa pangkat yang paling tinggi ketika itu? Contoh, Gubernur wilayah, Gubernur Kota Mekah. Kami sanggup kumpulkan semua harta supaya kamu kaya, tapi tinggalkanlah usaha dakwah ini. Yang kamu duk kutuk caci Manna, Latta dan Uzza, itu berhenti. Rasulullah juga ditawarkan dengan harta, kumpulkan harta biar kamu kaya, atau diberi pangkat yang paling tinggi di Kota Mekah itu. Dan Rasulullah juga ditawarkan wanita. Tuan-tuan, hari ini dalam kita nak meneruskan perjuangan, banyak berlaku tawaran-tawaran di luar sana. Maka berhati-hatilah kita dalam menyahut, dalam menerima segala tawaran-tawaran itu. Seandainya tawaran itu merosakkan iman dan takwa kita, maka ikutlah jejak baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bila ditawarkan 3 perkara ini, maka Rasulullah jawab, "Ya am," wahai pak cikku, cakap dengan Abu Talib, pak saudara dia, "Wallahi law wada'u syamsa fi yamini," sekiranya engkau letakkan matahari di tangan kanan, "wal qamari fi yasari," letakkan bulan di tangan kiri, suruh pikul bulan, letak tangan kanan matahari, tangan kiri bulan, supaya suruh pikul, beratnya. Ala an atruka hadzal amr, supaya aku tinggalkan urusan-urusan dakwah ini. Suruh tinggalkan urusan-urusan agama ni. Jangan lagi buat urusan-urusan agama ni. Kalau kamu suruh tinggalkan, ya zaharahullah, dengan usaha yang aku buat ini. Sama ada aku menang atau aku gugur, aku binasa dengan usaha yang sedang aku lakukan ini. Ma taraktuh, sekali-kali tidak akan kutinggalkan. Saudara-saudara sekalian, inilah bila kita ingat Rasulullah, kita ingat satu sosok tubuh yang begitu konsisten, istiqamah dalam perjuangan. Tak mudah dibeli. Rasulullah tak mudah dibeli, malah diajak kompromi pun dengan agama. Hari ini kamu sembah Tuhan aku, esok aku sembah Tuhanmu. Rasulullah jawab pantas, qul ya ayyuhal kafirun, sehingga Nabi mengatakan lakum dinukum waliyadin. Jadi tuan-tuan, inilah dia jihad yang pada hari ini di kalangan orang Islam, mereka telah ramai-ramai meninggalkan jihad. Na'udzubillah min zalik. Kita ingat balik sosok tubuh Rabah, Bilal bin Rabah. Kita lihat balik keluarga Ammar bin Yasir. Di sana ada nama Sumayyah, Khabbab bin Arad.
Kisahnya Zunairah, ini nanti kita akan sambung pada siri yang kedua, bahawa begini agama kita, begini Islam, tidak ada kompromi dalam menegakkan agama terhadap dunia. Dan kita lihat bagaimana konsistennya, istiqamahnya Rasulullah dalam berdakwah, walaupun menerima tribulasi ataupun mihnah yang begitu banyak sekali, sehingga diperlakukan seperti binatang, seperti haiwan, dilempar batu, dilempar najis, langsung tidak ada rasa izzah dan hormat kepada kekasih Allah Subhanahu wa ta'ala. Demi iman, demi Islam, mereka sumbangkan jiwa raga mereka untuk mempertahankan Islam itu sendiri, biarlah nyawa melayang sekalipun, tetapi mereka sanggup untuk berjuang mempertahankan iman mereka. Dan ini dilakukan juga oleh seluruh para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in. Nanti kita akan lihat bagaimana apa yang berlaku pada Hanzalah. Bahkan nisbah yang bernama Mus'ab bin Umar, Abu Dujanah, Sa'ad bin Abi Waqqas, Qatadah bin Nu'man, Zaid bin Dathinah, dan banyak lagi contoh-contoh. Kita lihat kehebatan mereka akhirnya memperlihatkan kehebatan Islam yang mereka perjuangkan. Tuan-tuan, hari ini kita dah tinggalkan jihad. Kita lebih takut selain daripada Allah. Kita tidak lagi mencintai amal-amal Islam. Solat jamaah kita susah. Apalagi dalam suasana-suasana hari ini, kita kata lebih selamat solat di rumah daripada di masjid. Nampaknya COVID-19 ni pun dia membantu kepada perpecahan. Solat pun tak nak rapat-rapat dah. Walau apapun situasi kita, kita jangan lupa bahawa Rasulullah telah banyak melakukan pengorbanannya. Rasulullah telah memaparkan kasih sayangnya demi untuk kita umat ni. Kalau Rasulullah terimalah 3 tawaran, kita pun tak tahu agama apa yang sedang kita anuti sekarang ni. Yang kita tahu daripada Perlis sampai ke Johor, kebanyakan kesan-kesan sejarah yang ditinggal ialah kuil-kuil yang begitu banyak, candi-candi yang begitu banyak. Maksudnya apa? Kalau tidak adalah usaha Rasulullah dan para sahabat, diterima tawaran wanita, harta dan juga pangkat ini, maka kita tak tahu nasib kita bagaimana. Kita tak dapat mengenal Islam dengan sebaik mungkin. Maka demi pengorbanan Rasulullah dan seluruh para sahabat meninggalkan rumah mereka, lalu keluar bertibar, mana boleh lihat makam mereka. Kita kena untuk kita nak melihat bagaimana Rasulullah SAW berdakwah, dan bagaimana harusnya kita ni sebagai umat Nabi Muhammad SAW menerima amanah dan tanggungjawab ini. Paling tidak nak pastikan kita mati dalam keadaan Islam, dan anak-anak generasi kita pada masa yang akan datang mati dalam keadaan Islam. Sekarang ni, zaman sekarang ni cukup besar fitnah. Kita tak dapat nak pastikan lagi. Tak dapat kita nak pastikan anak generasi kita akan terus berada di dalam agama ini, kerana cabaran-cabaran semakin hari semakin besar. Kita berjumpa lagi insya-Allah. Maafkan saya kalau kesilapan banyak dalam menyampaikan. Sesungguhnya banyak kekurangan yang ada pada diri saya. Yang benar itu datangnya dari Allah Subhanahu wa taala. Stay online. Insya-Allah kita sama-sama manfaatkan line ini, manfaatkan talian ini untuk kita mencambahkan lagi pemikiran terhadap agama kita. Berfikirlah sesaat, lebih baik daripada beribadat, lebih baik daripada berfikirlah untuk agama, juga harus memikirkan untuk umat dia. Sekadar itu saja. Aku liqauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa bil taufiq wal hidayah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.